Ah, ha, ni 75% orang beli petrol ni, warga negara berjuta-juta ni, kamu suruh kita pula dah nak kena pergi UTC lah, nak tukar IC lah, setiap kali ada pula lah pakcik seorang yang berjanggut itu pergi tunjuk, eh macam ni senang aja ini lah. Pakcik berjanggut, daripada kau suruh aja orang nak pergi beli IC dekat situ, baik kamu pergi apa buat training ke apa supaya mereka ini semua menghalang warga-warga asing dekat petrol tu daripada beli RON 95. Uh, saya tengok uh, dalam seminggu dua ni kan saya tak saya tak main TikTok sebab saya sibuk membaca buku. Buku terjebal tebal eh. Uh, tapi ada lah orang mainkan balik video-video lama saya Itu bila video 2 bulan saya kot Perkenaan saya cakap Yang nak pergi uh, ambil minyak pakai IC tu kan uh, Yang saya apa ni Cakap dengan apa benda ni nak suruh ni ni, ni kan uh, Dia orang mainkan balik video tu Video tu video dua bulan lepas salah salah saya masa Perdana Menteri ke kerajaan ni umum kan untuk minyak turun 6 sen lepas itu lepas tu kena beli minyak pakai IC ingat tak? Ha, tapi tipikal lah kerajaan PH ni dia umum dulu tapi mekanisme dia tak bagi tahu. Ah ha, itu yang menjadi masalah. Ingat tak dulu masa dia umum yang 100 tu? Oh? Ha, lepas tu kita tanya, saya tanya 100 tu macam mana masuk duit dalam IC ke? Ataupun bagi cash ke macam mana ke nak pergi mekanisme apa. So kita kena speculate pula mekanisme atau apa. Ha, kajian sekarang ni dia umum lepas tu dia tak bagi tahu. Ataupun dia umum dulu lepas tu dia pun tak apa orang kata. tak fikir tak think it through macam mana nak buat. sebab itu saya tegur bila saya bising. Ha, elok juga saya bising dua bulan lepas. So bila kita ni bising Barulah kerajaan ini Ambil tindakan-tindakan uh, Inilah untuk pastikan benda itu Bila dia roll out Tak menjadi masalah uh, Ini nak roll out 29 ke 30 hari bulan ni uh, kalau orang beratur panjang macam mana? So, saya harap pihak-pihak yang bertanggungjawab dalam kerajaan tu fikir sikit. Kalau 29 ke 30 ni awak mess up, saya akan tegur. Dan kita dengan kawan-kawan akan tegur. Ha, kenapa pentingnya kita, atau pembangkang macam saya, dan walaupun saya tak ada parti sebebas, untuk menegur ni supaya kamu orang ni buat kerja betul sikit. Kalau tak ada orang menegur, tak ada orang yang menjerit pada kamu orang, ya, dalam kerajaan ni, siapa yang buat ni, kamu buat suka-suka je lah, ha, tak kisah nanti. Orang beratur panjang ke, atau apa chip rosak ke, apa ke benda tak boleh read ke, apa benda ke tak boleh beli ke, macam mana, aa... Ha. So, kadang-kadang dalam uh, dalam hal ini, kita kena semak imbang sikit. So, kalau kita menegur, mengkritik tu, kamu jangan koyak lah. Ini semua untuk uh, improve atau tambah baik perkhidmatan uh, awam. So, elok juga. Saya menegur dua bulan lepas. So, kamu dalam kepala kamu tu, bila kamu nak buat macam ni, kamu fikir sikit. Uh, kalau kamu buat tentu arah, nanti orang-orang macam saya atau saya sendiri akan uh, menegur supaya kamu buat elok. Ha, macam yang bantuan seratus itu. Ha, saya dah cakap macam mana dia buat itu ya pergi kamu cek kan. Adakah dia bagi cash? Tidak. So itu hari ya, ada ramai orang komplain beratus panjang. Lepas tu banyak barang tak boleh nak beli. Yang boleh beli cuma barang-barang apa. Barang kering lah apa. Barang basah. Banyak barang basah tak boleh beli. Ada sesuatu barang je boleh beli. Ha, so sebab itu saya cakap. Ha, bila kita menegur. Bila saya menegur itu. It is for you people dalam kerajaan. Alih-alih politik yang buat dasar dan buat keputusan ni Supaya kamu ingat sikit lah Jangan ambil benda sambil lewa Sebab gaji kamu tu berpuluh ribu, beratus ribu dibayar oleh rakyat Bila kamu buat kerja tak betul Kita akan tegur Dan kalau kamu tak reti sangat Kamu letak lah jawatan Cuma saya nak tambah balik kepada saya punya teguran itu Sebab pada saya Walaupun kamu kata adalah dalam TikTok kata adalah senang aje lah pergi ni pakai IC lah ini pop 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 up ha, kamu nak menunjukkan senang lah benda ni buat <laughs> sebenarnya kan ha, lepas itu kamu suruh lah kamu punya cyber trooper cyber trooper non ni cakap oh ni pakai IC je lah tak apalah kita pakai IC sebab nak dapat uh, apa ni RM1.99 uh, tu sebelum ni RM2.5 turun RM0.06 lah pakai IC bagai Uh, lepas tu ada orang yang kira-kira lah keluar dalam media mana ni kan Media-media ni kata penjimatan RM280 sebulan lah RM300 sebulan lah Saya ingat macam mana kamu kira ni Matematik kamu ni macam matematik yang sebelum ni ke Yang apa hutang hutang turun apa uh, Bukan naik tu ni Saya ingat kamu yang kira matematik ni pun Kamu pun Selalu lewat datang sekolah Saya ingat eh? Sebab kamu lewat datang sekolah lah Matematik kamu tak, betul, betul terbalik eh? Macam mana pula kamu dapat penjim penjimatan uh, 200-300 uh, ringgit uh, sebulan ini Kamu compare macam mana kamu punya senario tu kamu kata Kalau harga minyak naik RM2.75 Oh jimat RM2 lebih Kalau harga minyak naik RM2.60 Jimat RM200 Kalau macam tu Baik kamu kalau nak harga minyak naik RM10 Jimat RM1000 Macam tu baik kamu cakap macam tu je <laughs> Kalau main nak berkalau-kalau ni So apa yang kamu kena cakap Penjimatan apa yang kita bayar sebelum Dengan apa yang kita bayar selepas ha, The marginal improvement itu. Uh, based on kita pakai. So, bila kita usaha kita pakai IC, katakan kamu tukar sistem tu. Kamu pakai IC. So, berapa, kaja, uh, berapa yang sebelum ni? Sebelum ini saya dengan rakan dengan rakyat kebanyakan, bila beli RON95, bayar RM2.5, bukan RM2.6. So, sekarang saya kena beratur. Ataupun kalau katakan tak ada orang ke, okay, tak payah beratur pakai IC, so jimat RM6. RM6 sen. Sen, kalau 300 liter, RM18, bukan RM200 lebih. So tak payahlah kamu nak buat senario kalau naik RM275, eh RM275, RM260. Kalau macam itu baik kamu taruh naik RM10 terus. Ah, ha, berjimat boleh berjimat RM800 ke RM1000. Ini kira-kira budak-budak yang lewat datang sekolah atau tak sekolah langsung ke apa saya tak tahulah. Ha? So jangan buat kira-kira macam tu orang gelakkan kamu. Ha, uh, itu nombor satu. Ha? Eh? Uh, nombor dua, apa tu... Uh, ini saya balik-balik I still apa cakap balik benda ini sebenarnya adalah satu penyelesaian yang tidak optimum eh pada saya untuk pakai IC ni sebab masalah dia adalah yang kamu cakap banyak tu kamu kata warga asing banyak beli minyak ah ha, warga asing ni banyak beli minyak so diorang pun beli ini kamu punya lah kamu pun lah Warga asing. Masalah, the problem statement is warga asing atau orang yang bukan warga negara ni beli minyak subsidi. Ha, lepas itu, penyelesaian kamu suruh warga negara pakai IC. So, the, the solution yang kamu offer itu menambahkan effort kepada warga negara. Maksudnya, you put burden on warga negara untuk menyelesaikan masalah yang dibawa oleh bukan warga negara. So as a public po policy ataupun orang yang buat public policy ini kepakaran saya. Public policy ini kepakaran saya. Saya ada pengalaman buat public policy dan ijazah sarjana saya pun dalam apa tu, policy awam dalam bidang politik, ekonomi dan undang-undang. So ini saya punya bidang. So kalau ada problem biasanya dalam public policy, dasar kerajaan problem kamu kena selesaikan. Apa penyebab problem itu? Bukannya nak menyesalkan dengan menyusahkan orang lain. so sebab itu kamu punya solution to the problem. It's not optimum. Kalau masalah tu disebabkan oleh warga negara, apa bukan warga negara mencuri atau menggunakan petrol subsidi, ambil tindakan kepada bukan warga negara ni lah. Ataupun orang asing ini Bukan menyusahkan orang yang tak buat salah. Uh, so you are offering solution by putting a burden to innocent orang yang tak bersalah sebab kesalahan orang lain. Ha, ini yang menjadi masalah. Sebab itu cara penyelesaian kamu itu tidak optimum. Kalau warga asing yang menjadi masalah pergi mencuri petrol subsidi, kamu buatlah penyelesaian ke atas mereka. Sama ada by penguatkuasaan undang-undang. Uh, ataupun kamu suruhlah mereka ha, warga asing nak, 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 apa tu, nak beli dekat sempadan itu kan. Ah ha, dekat sempadan. And then petang hari menteri dalam negeri Saifuddin Nasution dalam ucapan dia cakap apa? Dia kata petrol kita ni ah uh, satu bulan 1.4 satu bilion liter. Ah uh, rakyat beli petrol dia cakap. Dan 25% daripada 1.4 bilion liter ni 25%. Ah uh, daripada 25% daripada 1.4 bilion liter berapa Saifuddin? 350 juta liter eh sebulan. Dia kata digunakan oleh warga asing. Tengok boleh video tu yang Pudin cakap tu. Pudin betul tak kamu cakap macam ni? Ah, ha, kamu cakap 1.4 bilion liter petrol digunakan sebulan di Malaysia dan 25% kamu cakap digunakan oleh warga asing. Dan lepas tu kamu kod pula tu. Kamu kata di Singapura. ah ha, orang Singapura lah pakai. Orang Thailand lah pakai kamu cakap. apa ha, lepas tu Vietnam lah, Indonesia lah. Bangladesh lah kamu campur-campur jang lah. Ha. So saya nak tanya saya Budin. 25% ni kalau 25% tu banyak. Kalau 1.4 bilion liter dalam Malaysia digunakan sebulan petrol. 25% tu 350 juta liter. Ha. Dan sebab tu saya nak tanya, kamu dah tahu 350 juta liter atau 1/4 ini warga asing Kalau betul lah kamu cakap itu Kamu kena buktikan lah Ambil tindakan pada mereka lah Mana kamu dapat data ini Kalau data ini betul Okey lah kita bagi kamu the benefit of Data ini betul lah ha, kot, Kalau kamu main sebut Saya pun tak tahu You have to prove it Data ini Kalau kamu boleh prove You already know that uh, 25% daripada ini Dibeli oleh warga asing Ambil tindakan pada mereka So you've already identified 25% of this petrol bought by warga asing. Di mana saya Pudin? Kamu cakap di sempadan. Ambil tindakan dekat sempadan tu. Kalau kat Singapura, katakan dekat Thailand dia pergi curi. Orang pergi curi ataupun orang pergi isi RON95. Ambil tindakan dekat situ lah saya Tu kereta for 25% yang dibeli warga asing ni. Kenapa pula kamu kena ambil tindakan menyusahkan 75% tu? Ah, ha, ni 75% orang beli petrol ni, warga negara berjuta-juta ni, kamu suruh kita pula Dah nak kena pergi UTC lah Nak tukar IC lah Setiap kali ada pula lah pakcik seorang yang berjanggut Itu pergi tunjuk Eh macam ni senang aja inilah lah Pakcik berjanggut Daripada engkau suruh ajar Orang nak pergi beli IC dekat situ Baik kamu pergi apa buat training ke apa Supaya mereka ini semua Menghalang warga-warga asing dekat petrol tu Daripada beli RON 95 Uh, macam mana kita dekat situ ada penguasaan dekat dekat sempadan dekat sempadan ini dekat satu Malaysia ni tak salah saya ada 4000 4000 lebih petrol station dekat sempadan berapa je katakan dekat sempadan ada dekat uh, tak sampai 100 uh, petrol station eh dan kebanyakan ketirisan berlaku untuk warga asing ni di Thailand atau Singapura yang seperti yang saya pun dinasutian cakap tu Singapura belilah Thailand belilah berlaku di sempadan Katakan begitu. So, how many petrol station yang ada dekat sempadan ini? Kamu increase lah penguatkuasaan dekat se sempadan itu. Taruh kamera ke, taruh penguatkuasaan custom immigration kat situ supaya kereta-kereta warga asing ni tak boleh pakai RON95 kita ke dan sebagainya. Itu lebih efektif dan itu lebih optimum daripada penyelesaian dasar awam dia. So, kamu attack problem dia betul-betul. Problem dia warga asing beli. Attack the problem. Bukan menyusahkan orang lain supaya berawak asli. That's the point that apa yang saya cakap itu Tak kira lah kok geng-geng walanon kamu kata, eh tak susah lah pergi IC, pergilah ni senang saja, pap, pap, pa. That's not the issue. That's not the point. The point is that you're offering solution bukan address by not not addressing the problem. The problem warga asing asking. Lepas tu bila kamu buat macam ni, ada orang komen itu Dah jadi cerita lain, dah jadi problem lain pula dah. Sebelum ini warga asing tak boleh beli, uh, tak boleh beli apa, RON95 kan, uh, dia beli RON97, kan macam tu lah, daripada segi on paper lah uh, tapi sekarang ni, bila kamu punya apa, apa orang kata statement tu, kata okey warga negara pakai IC boleh pakai RON199 selainnya tu, uh, apa pada RM2.60 so, secara implication atau implied secara tidak langsung kamu cakap Wah, warga asing ni boleh pakai lah RON95. Itu secara tidak langsung lah walaupun kamu tak cakap straight forward. Walaupun itu hari, Menteri Kewangan kedua ada buat clarification. Dia kata warga asing masih tidak boleh beli uh, RON95. Hanya kena beli RON97. Habis itu, buat apa kejadah kita pergi pakai IC apa ni yang 199 tu yang the, apa the area between orang yang tak ada IC ni Ah, ha, kena pada siapa ni? Kalau kamu kata warga asing yang kamu pun tidak ambil penguatkuasaan ke macam mana ke tidak menguatkuasa secara lebih ini ke dekat sempadan ke macam mana yang sepatutnya kamu buat itu mereka kata kalau assume mereka ni semua baik pergi beli RON 97 lepas tu yang ada IC ni semua yang IC hidup ataupun apa dia punya road tax semua hidup dia pergi beli 199 so the grey area itu siapa yang kena? Ah, ha, kita jugalah yang kena yang orang yang kata IC chip rosak ke lah ataupun yang apa rotek mati lah dan sebagainya lah balik-balik kita juga yang kena. So sebab itu saya cakap nombor satu address the solution by looking at the problem addressing the problem itu bukan menyusahkan orang lain. Ah bukannya apa orang kata kita masalah kita kata banyak lalat dalam rumah kamu pergi bunuh lalat itu tetapi bangkai tikus yang ada tu kamu tidak selesaikan. Padahal the root cause is bangkai tikus. Kamu tak salahkan bangkai tikus. Kamu pergi salahkan lalat apa lalat ah ha, itu secara inilah. Eh, secara ekstrim punya contoh lah of the apa ni kata uh, addressing problem dengan solution dia itu. Uh, tapi dalam hal ini macam ini. Uh, lain pula contohnya. Contohnya apa ni yang kata kamu ada masalah apa ni kata ah ini tadi tu contoh lalat dengan bangkai itu kita tak boleh pakai lah itu contoh uh, negatif ekstrim okey pakai yang paling dekat dengan contoh ni macam nilah kamu ada satu kawasan perumahan kan kawasan perumahan itu banyak uh, kecurian uh, masuk kan lepas itu kamu tak pergi tangkap pencuri kamu pergi salahkan tuan-tuan rumah ni sebab tak pasang grill dekat rumah dia Lepas tu kamu buat satu undang-undang Semua apa orang dalam rumah itu Yang dia bukan berompak Dia bukan mencuri Supaya semua orang dalam kawasan perumahan tu Kena pasang pasang grill So mereka ni pun terpaksa lah Pergi keluar duit Cari kontraktor supplier grill ke apa Untuk pasang grill kat rumah Kalau orang ini tak pasang grill ke apa ah, Kamu denda dia ke dan sebagainya Dia kena bayar lebih ke macam mana Saya pun tak tahulah Padahal yang sepatutnya kamu buat ah, Increase enforcement ataupun penguasa undang-undang rondaan ke apa pergi tangkap lah pencuri itu ini pencuri kamu tak tangkap kamu suruh orang pasang grill ah ha, itulah dia punya analogi yang saya nak cakap ini so sekarang penguasaan itu kalau ada 4200 petrol station dalam Malaysia berapa ada di sempadan daripada depan sempadan bukan semua 4000 Uh, yang apa kamu kena tengok ini kalau ada ketirisan berlaku dekat situ dan kalau betul Saifuddin cakap macam itu daripada apa tu daripada uh, 1.4 juta 4 juta apa bukan 1.4 juta 1.4 bilion liter ni 25% atau 350 juta liter ni dibeli oleh warga asing maksudnya lah secara purata satu daripada empat biji kereta yang kita tengok dekat petrol station ini semua warga asing yang beli so, sebab itu saya nak tanya Saifuddin mana kamu dapat data ni Saifuddin Where do you get this data? Because kalau kamu cakap 1/4 25% itu adalah ketirisan dia beli pada warga asing, kamu pergi tunjuk dekat petrol station mana ni yang setiap 4 buah kereta satu kereta tu warga asing. Orang uh, Indonesia ke orang Bangladesh ke apa benda ke, saya tak nampak dia pakai banyak kereta, mungkin dia pakai motor. Tapi kebanyakannya bukannya warga asing ni pakai kereta kalau dia orang pakai kereta eh dia orang ni pun warga asing Bangladesh Indonesia adalah pakai kereta tapi tak ramai bukan satu daripada empat biji kereta ni dia pakai so, sebab tu saya nak tanya saya Pudin 25% yang apa ni petrol ini kalau kita uh, put in, on average lah kita ambil you know uh, kita boleh buat some uh, apa orang kata proxy representation kata 25% petrol consumption ini pun Equivalent to, apa, 25% of kereta uh, You know, unless kamu cakap warga asing ni pergi curi petrol pakai, apa ni, tangki minyak ke apa uh, Which raise the question of kenapa kamu tak ambil tindakan pula pa, Macam itu So, ini yang saya cakap Kamu address the the, apa ni, the problem tu By putting a burden on orang yang tidak bersalah You know kalau warga asing yang salah, pergi ambil tindakan. Dekat mana dia ada? Kamu dah cakap 25% tu. Kalau dekat sempadan, pergi dekat sempadan tu. Ambil penguasaan lah orang yang curi uh, petrol ini di sempadan. Lepas tu, dia solution pula. Dia dia orang kata, kamu tak semestinya buat yang menyusahkan berjuta-juta rakyat Malaysia ini. Sebab tu, saya nak tunggu juga 29-30 bulan ni. Ha, uh, saya nak tengok. Ha, uh, so, bila saya cakap macam ni, ha, uh, kamu kena backup up sikit lah siapa yang buat kerja-kerja ini. Pastikan uh, tak ada orang beratur ataupun... Bukan tak ada orang beratur. Tak ada kesesakan. Make sure it is as smooth as possible lah. You know? Uh, sebab tu saya nak tengok. Sebelum saya comment further about the implementation tu. But, kalau kamu tanya saya, saya punya solution. What is my solution? Solution saya, satu, increase penguatkuasaan pada ketirisan itu. Siapa yang curi itu. Dan kita boleh buat solution lain. Uh, kamu cakap, okay, kalau macam ni... Uh, apa orang yang, orang yang kaya pun semua orang dapat lah. Kalau kamu kata semua orang dapat, uh, maksudnya kamu juga apa apa orang kata uh, tidak buat apa yang kamu cakap dulu. Dulu kamu kata uh, kamu nak apa ni T apa uh, T15 kamu cakap yang kena bayar ni kan. So bottom 85% tu tak payah, lebih kurang macam itulah. Uh, tapi sampai sekarang kamu tak define T15 tu. Habisnya yang 100 pun semua orang dapat. Uh, yang kali ni pun uh, petrol subsidi 199 ni pun semua orang dapat. Kereta besar, kereta kecil, kereta Mercedes, kereta Maserati, kereta apa BMW, Mercedes, apa pun semua dapat. Eh? Uh, so itu lagi satu problem dia kamu tidak tidak address itu. Dan bila kamu pakai IC ni, macam mana? Kemudian saya pun dia cakap, oh kemudian kita akan tengok siapa yang kaya-kaya ni kereta besar tak dapat, uh, tak pakai. Macam mana kamu nak link dengan lembaga, lembaga hasil pula? Ya, saya pun dia. Uh, lepas tu nak link dengan dia punya pendapatan KWSP ke, ke macam mana uh, What What do you intend to do with that Itu jalan jauh tu Kalau sayalah Kan, nombor satu Sekarang ni kan, contoh eh Saya bagi contoh eh, kalau saya punya penyelesaian Saya seorang, kalau saya dalam kerjaan Kita ada banyak konsultan banyak staff Ini kita boleh uh, bagi idea Dan mereka boleh work out boleh analisa lah... Apa tu kata... Problem statement dan solution statement itu Saya pun dalam kajian dulu... Contoh... Kata saya bagi idea... Eh sekarang ni dekat... Uh, shopping mall ke apa... Kan bila kita masuk parking tu... Kat KL tu utamanya... Kan dia ada license plate nya reader tu... Saya masuk kereta saya sekarang... Saya selalu pergi IOI City Mall... Saya pergi mengata lah, di Departs ke apa benda kat around this area... Saya masuk... Saya dah tak payah... Uh, apa... Swipe saya punya uh, touch and go dah Keluar baru saya swipe Sebab bila masuk tu dia baca kita punya plate number ha. Itu dekat shopping mall pun uh, dah buat you know? So kalau dekat situ itu bukan susah Itu teknologi kamera sekarang Teknologi plate recognition ini Sekarang dah macam-macam teknologi Orang buat kunci pintu pun boleh face recognition Pelbagai recognition boleh buat So plate number recognition ini is not easy, it's not hard And it's not expensive Ha, katakan contoh, kamu letak dekat petrol station yang dekat sempadan ni plate recognition. So kalau plate luar itu terus kamu link dengan uh, dekat station apa petrol station punya itu terus tak boleh pakai RON95. Dia kena isi tu RON97 saja. Itu lebih mudah. Tak payahlah kamu pergi suap bagai kita punya IC lah apa ke benda lah semua. Ha, itu lebih mudah. Nampak? Pakai plate recognition aja dekat sempadan dekat Singapore tu. Sebelum Causeway tu. Ada petrol-petrol station yang kamu kata orang Singapore pergi isi minyak. Ha, letak plate number recognition dekat situ. sekarang ni pun kamu link kan dekat petrol apa setiap pump tu kamu link IC punya linking. Ha, tu dah berapa pula dah sistem itu. Kalau orang nak bayar dekat pam itu ataupun orang nak pergi dekat kaunter itu dah kamu linking. Kalau kamu linking ni apa ni yang kata plate number recognition itu dengan pam punya tempat itu lagi senang. Kalau plate tu plate luar terus tak boleh pakai 95 itu. kalau kalau plate number kalau plate Malaysia itu pun baru kamu ini. Kalau kamu nak hadkan 300 liter boleh juga. ID satu Malaysia boleh link lah plate number ini dah bukan leader dinisi ni kata orang nak tipu plate ah ha, tipu plate sekarang macam-macam kamera tu boleh boleh tengok juga ah ha, bila dia tengok ini plate ni kereta ni tak betul dia flag terus saja walaupun kalau orang nak memanglah setiap polisi tu ada dia punya apa tu imperfection tapi kita boleh improve dekat situ daripada kamu suruh pakai ha, IC ni saya pun tak tahu macam mana kamu nak bezakan nanti T15 T85 Or something like that kalau kamu pakai plate recognition itu, kalau orang tipu plate kita tangkap dekat situ dah Nanti bila time dia ini ada kamera-kamera-kamera tu pergi hantar kat rumah dia. Ha, itu enforcement daripada segi enforcement. Kalau kamu nak, kamu nak beza kan, katakan kereta Mercedes registration S400 uh, hybrid yang harga RM500,000, RM600,000 tu. Dekat plate registration kamu link aja dengan JPJ kamu dah tahu dah. Ha, plate number V apa berapa V E something Anwar Ibrahim selalu lalu dekat Area rumah saya tu kan Nombor plate dia V something Saya pun tak ingat dah 99 berapa entah 9918 ke apa Plate nombor dia tu kan Mercedes S berapa Berapa ini tu Itu kereta T1 atau T2 Kereta orang kaya lah tu Terus tak boleh pakai Ron 95 Macam itu Itu pun boleh Itu salah satu Contoh solution yang kita boleh fikirkan... Daripada kamu menyusahkan semua orang... Nak pergi... Haa... Uh, beratur pakai IC... Nak pergi tukar IC lah... Se Sebab itu benda ini saya cakap... You know... You got to address the, pro uh, the problem tu... By attacking... You know... The root cause of it... Bukannya buat solution... Nak menyusahkan orang lain... Haa... Itu yang saya cakap... Dan kepada Saipudin dan Kamu break down... 25% yang kamu kata mencuri... Uh, bukan mencuri... Yang digunakan daripada warga asing ni... Warga asing... Yang mana ni... If you have the data... You for sure boleh detail up Dekat kawasan mana Kalau kat sempadan Dekat petrol station mana Kamu dah tahu Kamu ambil tindakan kat situ Kalau dekat situ sempadan ni If most of the problem occur dekat sempadan Apa kejadah hanya pula Kita dekat tempat-tempat lain ni pula Kena pergi tunjuk IC dah pula dah ha, Ini yang saya nak cakap pasal benda ini. But anyway 29.30 ni saya nak tengok Macam mana dia punya uh, Implementation of the system lah Uh, but from the get go lah App initial saya dah tengok dah benda ini Solution kamu ini uh, Tak optimum Dan sebenarnya uh, Cara penyelesaian dia tu Adalah uh, putting burden kepada Orang yang tak sepatutnya Kita pula dah uh, Kena buat kerja lebih uh, Sebab ada 25% Daripada petrol ini kita dicuri Atau digunakan oleh warga asing Warga asing tu ha, tak payah buat apa pun Dia buat macam biasa je pun uh, Ini yang menjadi masalah Granty Jam punya Itulah saya nak tengok Macam mana Kalau pasal yang 100 itu Ya beratu panjang kan uh, ha, Kali ni kita nak tengok Tak apa biar dia buat Nanti kita tengok Okay lagi uh, ha, Menyusahkan orang ramai Walau non gaji 20 sen Lagi tuan, -tuan. Okay kita ada lagi 13 minit Macam mana okay. ha, Lagi uh, memandu uh, ha, Lesen memandu pula dah So macam mana sekarang So Lepas macam-macam syarat ni Mula-mula IC Lepas tu kalau dengan lesen memandu yang uh, apa <laughs> yang sah. So kamu macam mana? Apa dia nak link dengan lesen memandu ke macam mana? So kita kena renew pula lesen memandu ke apa? So dah link-link sebab tu saya cakap eh? Baik dia pakai plate recognition itu lebih mudah Letak kat situ itu eh? tak payah sistem yang mahal-mahal itu Daripada ini saja kita boleh beli benda sistem tu Play link dengan JPJ punya sistem kita dah tahu kereta apa siapa ini kalau orang nak menipu pelat pun kita tahu eh ha? ha, dekat situ ini penyelesaian saya siapalah punya idea saya ingat dia ambil uh, apa uh, penyelesaian daripada negara seberang kamu ni semua nak ambil negara seberang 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 negara seberang itu tak semestinya penyelesaian dia lebih baik ke kita kita fikirlah sendiri macam mana penyelesaian uh, negara kita. Kita ada bijak pandai. Kecuali kamu malas nak fikir. Ambil negara orang buat. Negara dia pun negara orang. Itu pun tak tentu arah. Kamu fikir. Uh, kita pula jadi tak tentu arah. Uh, apa punya perangailah macam itu. Okey lagi. Kerajaan berbal. Lah, itulah. Uh, bawa apa. Renewal road uh, Okey. Mesin rumput. Uh, itulah pasal. Eh. Uh, macam mana orang nak beli mesin rumput. <laughs>